Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ujian pencapaian sekolah rendah UPSR yang diduduki oleh 16 orang pelajar Sekolah Kebangsaan Barrio hari ini berjalan lancar walaupun terpaksa berpindah ke Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Barrio bagi menduduki peperiksaan ekoran kebakaran petang semalam. Guru besar SK Barrio Dora Tigan berkata kesemua pelajar ketika ini tinggal bersama keluarga masing-masing kerana asrama terpaksa dikosongkan berikutan ketiadaan elektrik. SMK Bario akan digunakan dalam tempoh 4 hari sehingga Kamis ini bagi tujuan peperiksaan UPSR. Ekoran kemusnahan satu blok sekolah berkenaan, beliau memberitahu pihak sekolah bercadang menempatkan para pelajar di bilik-bilik khas termasuk bilik perpustakaan dan Dewan SK Bario bagi sesi kelas sementara menunggu blok berkenaan dibina semula. Beliau berkata demikian ketika dihubungi RTM hari ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Mulu Datuk Gerawat Gala bersama pegawai pendidikan daerah Baram Seri Pah Azizah Hussein telah membuat tinjauan di lokasi kejadian. Bantuan awal telah diterima daripada pelbagai pihak termasuk bantuan kewangan daripada Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas sebanyak RM30,000, sumbangan daripada ADUN Mulu Dato' Gerawat Gala sebanyak RM20,000 selain sumbangan daripada Persatuan Pengimport dan Peniaga Kenderaan Melayu Malaysia sebanyak RM10,000. Selain itu, bantuan turut diterima daripada Persatuan Rurum Kelabit Sarawak, Persatuan Rurum Kelabit Sarawak Cawangan Bintulu dan Persatuan Usahawan Kuala Lumpur. Polis Sarawak telah menahan 45 individu yang dipercayai terlibat dalam aktiviti mempromosi perjudian haram di seluruh negeri. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak, SAC Datuk Dev Kumar, ia hasil 17 serbuan yang dijalankan di 15 lokasi di seluruh negeri sejak 29 Ogos lepas hingga semalam. Katanya modus operandi pengusaha judi itu tertumpu kepada perjudian dalam talian, loteri tanpa lesen dan sabung ayam. Mereka yang ditahan berumur 16 hingga 61 tahun dan dua daripadanya bawah umur. SAC Datuk Dev Kumar yang dihubungi pemberita RTM mengesahkan tangkapan terbaru itu di Kuching. Sejumlah RM11,702 hasil perjudian telah dirampas dalam serbuan tersebut dan tiga mesin judi disita. Polis Miri berjaya menahan tiga orang suspek yang dipercayai terlibat dalam kes pecah masuk pejabat dan kedai di daerah Miri kira-kira 4.30 minit pagi semalam. Timbalan Ketua Polis Daerah Miri, Superintendent Stanley Jonathan Ringgit memberitahu ketiga-tiga suspek merupakan satu keluarga terdiri daripada dua lelaki berumur 37 dan 16 tahun dan seorang wanita 40 tahun. Tangkapan dibuat di kawasan Pujut Tanjung Batu dan Piasau Lorong 6 di Miri. Jadi tangkapan ke atas tiga suspek ini adalah warga tempatan dan kita percaya mereka ini bergiat aktif di daerah Miri melakukan kegiatan pecah kedai dan pejabat. Jadi ini adalah salah satu kejayaan yang kita dapat dengan bantuan maklumat orang awam dan juga tindakan yang proaktif yang dijalankan oleh pasukan tasos uh, pecah rumah di daerah Meri ini bagi membendung kejadian uh, pecah pecah rumah yang berlaku di sekitar daerah Miri. Katanya hasil siasatan awal terhadap kumpulan ting itu, pihak polis yakin telah menyelesaikan enam kes pecah rumah dan curi di daerah Miri. Superintendent Stanley Jonathan berkata demikian dalam sidang media di Balai Polis Pusat Miri. Antara barangannya yang dirampas daripada suspek ialah 11 batang kayu golf, 5 helai gaun pengantin, komputer riba, telefon bimbit serta alat solek. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan. Tentera Nasional Indonesia TNI memohon kerjasama Angkatan Tentera Malaysia ATM agar maklumat risikan terutama berkaitan kumpulan Abu Sayyaf dikongsi bersama. Panglima Daerah Militer 12 Tanjung Pura Indonesia, Major General Andika Perkasa berkata maklumat itu penting bagi memantras kes culik oleh kumpulan tersebut. Jelasnya, kes culik melibatkan wang tebusan oleh kumpulan pengganas itu merupakan kes berat dan pihak tentera berusaha mengambil tindakan pencegahan agar ia dapat dikekang daripada terus berleluasa. You know, I request uh, kindly to Dr Stephen, you know, if just in case intelligence acquired by the First Division uh, leads to information or intelligence about the plan, whatever by the ESG or their elements, then you know, we could prevent so that uh, we could take action making sure that the top boat, whatever coming out of our water water lane would be, you know, much more secure in terms of their travel plan. Panglima itu ditemui selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Dato' Muhammad Zaki Haji Mokhtar dan Panglima Divisyen Pertama Infantri Malaysia, Dato' Steven Mundau di Markas 1 Division Kompleks Kem Moratuang, Kota Semarahan. Sementara itu, Datuk Steven Mundau berkata lawatan timbal balas oleh Major Dendra Andika mampu mengeratkan silaturahim kedua-dua pihak bagi memudahkan sebarang urusan mengenai keselamatan bersama. Major Dendra Andika yang ditemani isteri Heti Andika Perkasa kini dalam rangka lawatan dua hari ke Sarawak. Enam calon ujian pencapaian sekolah rendah UPSR di Sarawak menduduki peperiksaan itu di beberapa hospital di negeri ini menurut kenyataan daripada Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak seorang calon UPSR yang sedang menerima rawatan kerana kanser menduduki peperiksaan tersebut di Hospital Miri bersama dua lagi calon kerana menghidap appendix Sementara itu dua calon dari bahagian Kuching menduduki peperiksaan UPSR di Hospital Umum Sarawak kerana sakit appendix dan kemalangan Manakala seorang calon menduduki pemeriksaan di Hospital Sarike kerana penyakit batuk kering atau TB, mereka adalah sebahagian daripada 42,060 orang murid tahun 6 di Sarawak yang menduduki UPSR tahun ini. Sementara itu tinjauan di Sekolah Kebangsaan Semerapadi di Kuching mendapati semua calon hadir dan sesi pemeriksaan berjalan lancar. Guru besarnya Mustafa Bakar berkata pelbagai program telah dirangka bagi menyediakan seramai 159 calon UPSR di sekolah itu untuk menduduki peperiksaan tersebut. Harapan saya uh, kepada pelajar tahun 6 ini uh, buatlah yang terbaik untuk uh, di masa akan datang bagi uh, itulah uh, halangan uh, cobaan pertama dalam dunia akademik ini. Beliau menyasarkan grade perata sekolah GPS bagi UPSR tahun ini sebanyak 2.43% berbanding 2.77% tahun lepas. Baik saudara-saudara, ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita bersama Taufik di Angkasa Puri.